Ada users with the link, the link that you give to Dr. Mariana. So I just use that link to create this QR. Boleh. Boleh? Okay. Okay, good. Okay. Cuma ada punya robot. Oh my god, I'm so sorry. Kejap Ya. Bagi air saja. Kopi yang yang bisa mengharap ke kita menambil duit gambar. Apa tak boleh? Tadi dekat bilik meeting tu. Tak boleh. Saya bagi Cik Azan tu video. Yang itu dia akan menceritakan kita. Tidak, okey. Saya pikir dia perlukan dan juga Mixing actually the whole industry mix around dia. Yang saya terasa di luar cari di mana yang just nak open dia. Kalau dia which one the positions dia macam jualnya boleh tak tahu kita buat application
Dia duduk. Komputer dan adalah dalam macam ni kalau dalam cerita Indonesia. Kalau di sekolah kan terus di sini kita Jadi nak video ke ibu yoga macam-macam. Jangan paling tinggi. Oh, you okay. Just what? Nothing. There's nothing. You come here lah. Come here lah, do it. Just read it. Testing. Okay. Can we start now? Okay. Assalamualaikum and good morning, everyone. It is my great pleasure to welcome you to this event, a unique intersection of knowledge and experience that promises to leave a lasting impression on each of you. First, let's warmly welcome our distinguished Professor Adjunct, IR Dr. Megat Zuhairi bin Megat Tajuddin, the visionary leader at the helm of National Cyber Security Agency, NACSA, as well as being the esteemed registrar for the Board of Engineers Malaysia, BEM. Encik Ahmad Azlan from Study Germany, Head of Departments, and most importantly to you, the bright minds of the future engineers. As we settle in, let's take a moment to bless our event with a dua recitation led by Mr. Aikal. Please welcome.
Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis pada hari ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami dan lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmat-Mu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu. Sesungguhnya pada hari ini, kami berkumpul kerana-Mu, Ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberikan sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami. Kami mohon kekuatan dan hadrat-Mu, Ya Allah, supaya kami yang hadir pada hari ini agar dapat melaksanakan segala kebajikan. Dan kami pohon perlindungan dengan Engkau dari melakukan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu, pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut. Serta muliakanlah kami dengan ketakwaan dan keindahan diri kami dengan kesihatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Thank you, Mr. Aikal, for the Dua recitation. Now on to the highlight of our event. It is not every day that we get to interact with someone who's not only shaped the landscape of cybersecurity in Malaysia, but also plays a pivotal role in sculpting the future engineering professionals. I are Dr. Magad Zuhairi, the Chief Executive of NACSA and the Registrar of BM, embodies a dual commitment to Malaysia's progress. At NACSA, he leads the charge in cyber defense, heading the nation's forefront agency in cybersecurity, and plays a crucial role in safeguarding Malaysia against the ever-evolving cyber threats. Under his leadership, the agency is committed to enhancing Malaysia's cyber resilience by orchestrating the collective expertise and resources in cybersecurity, thus forming a robust defense against digital dangers. In his equally significant role as registrar at BM, he upholds engineering practice standards nationwide. Since its inception in 1972, BM has been the key statutory body for registering engineers, ensuring they meet rigorous professional and competency standards. Our Dr. Magad Zuhairi's deep leadership in these critical areas highlights the invaluable opportunity for all of you to gain insights from his talk, offering you a perspective on combining technological proficiency with professional integrity, which is essential for future careers in engineering. His educational journey transcends multiple continents, from the prestigious Johns Hopkins University in US, pursuing electrical and computer engineering with a minor in economics, to mastering communications technology at Ulm University in Germany. He culminated his journey with a doctorate in business administration from UiTM. Each step of this journey imbued him with a unique perspective he brings to work and us today. Today's talk on challenges and opportunities for engineers in the digital era couldn't be more timely or relevant. As final year engineering students on the cusp of joining the workforce, the insights you glean today are not just theoretical musings, but navigational beacons that will guide you through the complexities of a career in a world where digitalization is no longer a buzzword, but the foundation upon which societies function. Let's remember, this isn't just a lecture. It's a rare chance to see through the lens of a leader who's navigated the very waves you are about to sail. Engage actively, inquire boldly, and be ready to be inspired. Please welcome IR Dr. Magad Zuhairi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good
Morning, ladies and gentlemen, students, my fellow colleagues, friends. First of all, thank you very much to UiTM for inviting me again this year. I've given a talk last year, different batch. I hope tak ada yang kena repeat dan sebagainya. Datang lagi sekali tak ada ya. So it's because the reason I'm asking because I will be talking similar slide topic and similar slides of last year, but certain addition or maybe some editing or additional information which I edited just recently semalam just to make sure that my slides is more relevant and no longer obsolete for this year. So my topic today is slightly different from last year. It's challenges and opportunities for engineers in the digital era. I think most of you, lived and your life with all the digital gadgets and so on. So I think I revised my topic last year was about Industrial Revolution 4.0. IR 4.0 is no longer relevant. Now we are in IR 5.0. So that's how fast our environment, especially in digital, has progressed. So a bit of myself, I think the MC has just recently, just now introduced myself. I am the Registrar Board of Engineers Malaysia. I just recently being appointed as the Chief Executive of National Cybersecurity Agency, NACSA. If you have not heard about it, it is an agency that is responsible in the cybersecurity aspect in Malaysia under the Prime Minister's Department. Just a bit of myself, I think dah cakap tadi. However, I would like to highlight that after I graduated from electrical and computer engineering from the Johns Hopkins University in 1996, I joined JKR in 1997. I've been there for almost 25 years. In between, I went to Ulm University in Germany for 2 years and did my master's in communications technology. And then in 2009, I decided to do my PhD, not in engineering, however, at the Arshad Ayub Graduate Business School, UiTM. However, my PhD is all about, in some aspect of engineering, my research is about innovation and technology management in construction industry. So it's an honor for me to come back to UiTM as being an alumni of UiTM to contribute maybe a bit of my experience and knowledge in the industry, in the working, and then probably share certain challenges and opportunities that you guys might want to explore and put yourself of achieving or aiming for once you graduated from this university. I just like to also share, I had the opportunity to be part of the United Nations University in Portugal for just a short while, for 3 months, as a expert or so-called government fellow under electronic governance, establishing several policies for the United Nations in the perspective of ASEAN or the developing countries in the forms of digital transformation and so on. It was a good 3 months experience in United Nations University because I get involved with all the international experts and learn a lot from them, as well as I contributed to, and Malaysian contributed to some other policies in the United Nations. I've been appointed as the Board of Engineers Malaysia in 2020. This is my 4th year as the registrar. So, and then just recently, last year in August, I've been recruited by the government to lead the National Cybersecurity Agency as the Chief Executive there. So this is my 4th month as cybersecurity in NACSA. So please do not ask so much technical about cybersecurity. I'm still learning. However, I could share some of my experience after heading this quite important agencies in the government Malaysia. Just a bit of myself, I also had some articles in New Straits Times. I used to have my own column, but I have not sent any articles since last year because my work commitment. So I wrote about all the technical, some engineering, probably IT, digital transformation topics in New Straits Times. And apart from that, I'm quite bored sometimes talking about technical and so on. I also wrote something about my life experience, my relationship with my mother, my relationship with my father, my childhood memories and so on. And also some part of about life, about change and so on. So just to
fill my so-called free time doing something else apart from engineering. I also been invited to give talks in the radios and TVs and so on. Maybe you tak tengok TV sekarang, tengok Netflix and YouTube and whatever. So this is just my contribution, just to share, especially on Hari Profession Teknikal Negara. Just to share with you, 3 years ago, no, it was actually 4 years ago, I highlighted in the I went to the parliament, talked to one of the MPs that we should have engineer should have a day. Cikgu ada hari guru, doktor ada hari doktor dan sebagainya. So I told to one of the MPs, let's propose to the cabinet to have a 1 day for engineers. Sebab negara lain ada, US dan sebagainya. So unfortunately, fortunately, the MPs, the late husband was an architect. So kata tak boleh je lah buat hari engineer, kena include architect. And then this one person kata tak boleh lah cakap architect, kena lah include QS. And then we decided, okay, let's do Hari Profession Teknikal Negara, covers all. So in 2018, we tabled in the parliament, and then a cabinet approved to have a Hari Profession Teknikal Negara every year. First Saturday of December, every year is Hari Profession Teknikal Negara. So it's our day. First Saturday every year is Hari Profession Teknikal Negara. So bila saya kata nak dapat 1 hari je, and then it was actually first Saturday, tak dapat cuti pun. Buat apa, buang masa je petang parlimen. Tapi I will share later, on that first Saturday of every December, we get the top leaders of Malaysia to talk about engineers or technical profession. So hari tu, bila nak buat speech to PM about that day, then saya selitlah one paragraph. PM kata, saya make sure engineers dapat gaji tinggi. Saya masuk selit ke satu paragraph. Make sure engineer dapat something. So itu yang cikgu-cikgu buat. Every setiap hari guru mesti announce something. So it is a platform. Every year kita ada specific platform dan semua orang cakap tentang engineers, dan hari itulah kita meraihkan diri kita sendiri as engineers. And then bila kita rasa kita penting, dan selalunya bila kita rasa kita penting, kita want to do more. So there's a symbolic behind of establishing Hari Profession Teknikal Negara, just to highlight that. Yeah. Okay. Just to share again, I submitted one of my innovation initiative while I was in JKR, and it was selected as as the champion dekat United Nations. It was a World Summit Information Society under International Telecommunication Union, and organisation at the UN. Malaysia has been awarded as the champion under the e-science category last year. So it was an initiative between my group with yang botak Al-Misai tu, dia muda lagi, local engineers graduated from local universities, having its own company. We established an AI solution on construction industry, and we won at the United Nations level at Geneva. So we received our recognition in Geneva last year. So it was really a successful event for Malaysia engineers. Okay. Thank you. So enough of introduction. Sekejap pergi buat 10 minit, 15 minit on boring stuff. Jangan tidur lagi. Yang mengantuk tu try cari kopi, bawa a bit, buka mata sikit. Then we'll go back to some interesting, maybe interesting to me, maybe not interesting to you. Tapi I have an obligation to tell you about Board of Engineers Malaysia being a registrar. Tapi it's not about me, it's about yourself, because you need to understand the environment or the requirement or maybe your obligation being, which you guys will be an engineer after graduating from UiTM. Board Engineers of Malaysia is established under an act, ada akta, ada undang-undang for engineers. So bila grad nanti, or even sekarang, you all akan terikat dengan akta. Bila akta, undang-undang. Bila undang-undang, bila tak buat, bersalah. Bila bersalah, boleh didenda dan boleh ditangkap. Okay. So akta ni basically the aim of, tapi sebelum nak beritahu siap-siap, lepas ni ada quiz. Ada 20 soalan. Diwajibkan untuk jawab soalan. Kalau siapa yang top 10 tu, dia punya hadiah tu on the way daripada Board of Engineers Malaysia. So apa yang dalam slide ni akan ada beberapa soalan akan ditanya. Okay. So the aim or the objective of establishing Registration of Engineers Act 1967
Saya ada clue-clue sikit kat jawapan-jawapan saya tu. Bila ada jawapan tu saya highlightkan sikit kuat tu. Registration of Engineers Act 1967 mengatakan the objective of the act is to protect the public safety, health and welfare. Akta mengatakan to protect the public safety, health and welfare. Public So ramai yang tanya bila datang Board of Engineers Malaysia, apa Board of Engineers Malaysia ni tak protect engineer langsung. Tapi protect public safety, health and welfare. Adil kat situ. Akta tentang pendaftaran jurutera tapi tak melindungi jurutera. Tapi melindungi public safety, health and welfare. Tahu tak kenapa? Adakah kita perlu dilindungi seorang jurutera? Saya logiknya patutlah kan. Doktor pula, doktor pun perlu dilindungi. Accountant pun perlu dilindungi. Tapi sebenarnya kita sebagai manusia dilindungi oleh satu akta lebih besar lah. Sebagai manusia lah. Tapi perlu ke spesifik perlindungan kepada engineer, perlindungan kepada accountant, perlindungan kepada doktor. Kenapa akta ni diwujudkan untuk protect the public safety, health and welfare? Sebab our role as engineer is to build benda, to design engineering element or products. When we do our work as engineer, our aim dalam kepala kita, we make sure we do things to make sure that orang yang menggunakan produk tersebut, which is the public, is being protected in terms of their public safety, in terms of safety, health and welfare. Kalau tak boleh relate dengan doktor, dia punya objektif a doctor is to protect dia punya patient punya health and life. Okay. So once kita ada akta, we are protecting the public safety, health and welfare, kita menjadikan kita sebagai seorang yang penting ke tak penting? Penting lah kan? Kalau tak protect, kita akan didenda. So kita sentiasa dalam mindset kita engineer, kita melindungi public safety, health and welfare. Okay. Dalam konteks superhero kita ni siapa? Siapa? Siapa yang melindungi public, siapa yang protect the public safety, health and welfare? Spider-Man apa? Spider-Man boleh juga. Okay, lagi? Semua superhero kan? Tapi kalau saya boleh relatekan the direct engineer dalam konteks superhero is Batman. Dia protect the Gotham City punya citizen in terms of dia punya safety, health and welfare menggunakan teknologi. Dia tak ada power pun yang kena cucuk, kena gigit spider ke, ada apa. Superman, dia buat dia punya kereta dia sendiri, dia guna certain material untuk terbang, dia ada material kat badan dia, semua is all buat engineering element. Dia buat benda tu untuk apa? Untuk protect public safety, Gotham City-nya public safety, health and welfare. Setuju ke tak setuju? So kalau orang tanya, you all ni dalam saya seorang engineer, boleh ke bercakap I'm an engineer? Macam Batman cakap. So jadi confident tak? So kena bawa diri tu Saya nak kena beritahu pada semua orang, once kita rasa kita sebagai Batman yang boleh buat sesuatu menggunakan teknologi and we are protecting our public safety and welfare, we are so important in this world, then we will see ourselves as someone yang very important dekat situ. Tapi jangan langgar undang-undang macam Batman, kadang-kadang langgar undang-undang dan sebagainya kan. So dia tak peduli. Tapi dia langgar undang-undang sebab elemen apa yang dilanggar? Kalau ada pemimpin atau maybe ada elemen integrity, rasuah dan sebagainya, dia menentang. So it's all about that lah. Engineering bukan semata-mata calculation dan sebagainya, ada elemen integrity, etik dan sebagainya. So it's all about us being a Batman. Boleh? Boleh jadi Batman kita semua jadi Batman Okay. Plus Batman seorang yang kaya. Betul lah. So dia kaya, tak tahu lah. Saya tak ingat dia inherit bapak dia punya atau memang dia kaya sebab dia buat benda. Tapi I think engineer kena fikir juga, tolak tepi kata engineer tu miskin, tapi Batman seorang yang powerful, menggunakan teknologi and knowledge, plus dia boleh jadi kaya through that strength yang dia ada. Okay. Alright. So ini role Board of Engineers Malaysia. Ini composition of our board.
datang daripada pelbagai industry players, datang daripada academicians dan juga beberapa lain yang mewakili profession engineering yang tertentu. Saya kat bawah tu kecil tu, saya sebagai registrar dan juga bersama-sama dengan secretary of BEM. Ini fungsi-fungsi dia, saya nak skip yang ni. Cuma saya nak highlightkan satu. Mandatory registration for employment. Bila ada akta mengatakan sebelum buat kerja-kerja engineering, mesti berdaftar dengan Lembaga Jurutera Malaysia. Okay. Kenapa mesti? Supaya orang yang berdaftar sahaja boleh melaksanakan kerja-kerja engineering. Okay. Untuk berdaftar, mesti melalui proses-proses yang melayakkan seseorang tu menjadi seorang engineer. Iaitu belajar di universiti yang diiktiraf. Siapa yang belajar daripada program physics, dia kemudian pergi tengok YouTube belajar tentang engineering, dia kata saya buat kerja engineering, saya buat pasang lampu menyala je, saya seorang engineer, akta mengatakan salah dan boleh dikenakan denda 50,000 dan dipenjarakan 3 tahun. Siapa yang tak berdaftar dengan Lembaga Jurutera, buat kerja-kerja engineering, akan didenda dan ditangkap, boleh dikenakan denda dan dipenjarakan 3 tahun. Okay. So, you all ni semua layak daripada program universiti UiTM yang diiktiraf oleh board, habis je kena berdaftar. Tapi kita dah buat program dengan UiTM, you akan di bawah IBAP program, automatic pendaftaran sekiranya membuat proses-proses tertentu dengan UiTM lah. Kalau tak, mesti make sure you all ada certificate graduate engineer sebelum bekerja. Kalau tak, walaupun dah graduate daripada program ni tapi tak berdaftar, tidak melayakkan tuan-tuan perempuan menjadi seorang engineer. Penting kat sini sebab kalau you all sendiri tak nak berdaftar, orang fizik pun tak nak berdaftar, orang engineer pun tak berdaftar, saya fizik pun tak berdaftar, boleh jadi seorang engineer. Saya tak petikaikan orang fizik tu bagus, cuma perlu melalui proses-proses pembelajaran sebagai seorang engineer. Okey. Kenapa dia penting? Sesiapa saja boleh pasang buat wiring, lampu boleh menyala, tapi yang tak belajar proses-proses tersebut, lampu tu boleh menyala tapi adakah kabel tu cukup besar saiznya menyebabkan tidak berlaku dalam masa tempoh tertentu, kabel tersebut akan terbakar dan menyebabkan kebakaran seluruh bangunan, menyebabkan public safety health welfare tu tidak terjaga. So, dia bukan semata-mata nampak lampu tu menyala tapi ada elemen-elemen pengukuran dan sebagainya yang perlu tuan-tuan belajar, memastikan proses-proses untuk memastikan keselamatan tu tercapai dilaksanakan. So, penting berdaftar tu bukan saya nak minta RM50 setiap pendaftaran. It's about RM50 tu tak ada hanya untuk bayar pegawai-pegawai untuk membantu pendaftaran sahaja. Tidak ada renewal sebagainya, hanya one time sahaja. Okay. So ini maksudnya sebarang engineering work yang berkaitan dengan engineering mewajibkan hanya orang yang layak saja untuk berdaftar. Saya nak skip yang ni. Ada 30 minit So once berdaftar, ada beberapa pendaftaran-pendaftaran lain yang perlu dibuat. Boleh jadi professional engineer, menjadi professional engineer with practicing certificate, boleh menjadi accredited checker dan proses-proses level-level yang boleh tuan-tuan perempuan laksanakan selepas melalui proses-proses yang sepatutnya. Okay. Saya dah skip ini. Okay. So, Board of Engineers Malaysia mengiktiraf program-program tertentu di mana UiTM salah satu universiti yang kita iktiraf program-program electrical, electronics engineering. Dan program tersebut diiktiraf di bawah Washington Accord di mana Board of Engineers sebagai pendaftar kepada signatory kepada Washington Accord di mana kelayakan tuan-tuan perempuan diiktiraf juga di 21 negara yang di bawah Washington Accord. Saya dimaklumkan, saya tak silap saya lupa nak revise ni, kita dah sampai 25 negara. Kalau grad pada UiTM bolehlah pergi kerja di negara-negara yang lain tu sebab mereka mengiktiraf kelayakan tuan-tuan dan perempuan di bawah program engineering. Untuk program Engineering Technologies, Sydney Accord baru ada 11, dimaklumkan dah 15 negara. So juga diiktiraf di 15 negara yang menandatangani Sydney Accord. Tadi Washington Accord, Pure Engineering, Sydney Accord, Engineering Technology, WA Accord, Diploma Level, Diploma dan juga Sijil punya level. Dan sekiranya tuan-tuan perempuan tamat pengajian daripada program-program yang diiktiraf oleh board ataupun
accord tu tadi melayakkan tuan-tuan perempuan untuk menjadi seorang engineer. Sekiranya tidak berdaftar, inilah Akta Seksyen 24 mengatakan sekiranya tidak berdaftar buat kerja-kerja engineering menyebabkan sekiranya dapati bersalah, you will be liable to a fine not exceeding RM50,000 or to imprisonment for a term not exceeding 3 years. Tahun lepas, I have made about 30 police report of engineers who claim them as engineer, tapi bila kita tengok they are not registered with the board. Kita telah 10 orang telah ditahan polis dan dibawa ke mahkamah, dan buat masa sekarang ni masih hanya dikenakan denda lah RM3,000, RM5,000 sebagainya. Cuma walaupun tak dipenjarakan, ditangkap di rumah dan pejabat digeledah dan ditahan reman 1 hari dan didenda oleh mahkamah RM3,000, RM5,000. Rekod kriminal tu telah ada di dalam mereka. So it's very crucial for all of you to, mereka disalahkan, disabitkan disebabkan item F, impersonates a registered person. Dia tidak berdaftar tapi dia buat kerja-kerja seolah-olah dia berdaftar. Okay. Okay, saya skip yang ni. Apa yang all faham dekat gambar ni? Traffic light rosak. Traffic rosak lagi? Bukan. Bila kita kat traffic light, bila merah, kena buat apa? Bila kuning hijau, jalan kan? Kenapa? Supaya tak ikut peraturan, supaya tak jam. Sistematik keselamatan. Oh, lega, semua lulus. Bukan sebab ada polis kat tepi tiang lah. Kalau tak ada polis pun kita ikut peraturan kan, betul tak? Okey, so perlu ke nak kena tangkap masuk jail baru nak berdaftar. So sebagai seorang engineer, kita tahu mana betul mana tidak. So tak perlu undang-undang sebenarnya. Sebagai engineer sebenarnya tak perlu undang. Sebab itulah kita ramai tak jelas tentang regulation of Registration of Engineers Act punya ni. Sebab kita dah ditanam daripada belajar lagi, professional ethic tu nombor 1. Bila buat calculation, kalau kurang pada situ kena betulkan. Kalau ada certain threshold tak dipenuhi, kita make sure kita redesign supaya threshold tu melepasi level-level tertentu. Betul lah? So itu basically element of engineers. Kita mematuhi certain standard peraturan dan sebagainya. Sebab itulah tak perlulah setiap kali saya kena pergi ke tempat-tempat tertentu bawa Black Maria, siapa tak berdaftar daripada kilang pergi masuk jail sebab tak berdaftar lembaga jurutera. Sebab kita tahu sebagai seorang engineer syarat-syarat utama adalah mematuhi peraturan dan undang-undang yang sepatutnya. Okay. So kita dah berdaftar sebanyak 200 lebih ribu engineers, dengan syarikat juga kita berdaftar. So kalau dari segi nombor ni nampak macam ramai, tapi sebenarnya kita masih kekurangan engineers. Kalau ikut negara-negara lain, satu nisbah paling banyak engineers adalah Japan, satu nisbah 50. Kita dalam satu nisbah 145, sekarang mungkin meningkat sikit, satu nisbah 120. Okay. So kita masih perlukan engineer lagi. Tapi orang kata tak, bila grad tak dapat kerja pun, engineer dah terlalu ramai. Konteks Japan, satu nisbah 50, engineer bukan hanya menunggu untuk bekerja daripada syarikat-syarikat. Mereka keluar sahaja daripada ni, mereka membuka syarikat sendiri untuk menghasilkan produk-produk untuk dikomersialkan. Sebab itulah kejayaan Germany dan Japan. Graduan-graduan yang dihasilkan oleh universiti bukan semata-mata menunggu untuk dapat kerja daripada syarikat-syarikat, tetapi juga dah bermula untuk membangunkan, untuk membina syarikat-syarikat startup tertentu untuk menghasilkan produk-produk mereka sendiri dan dikomersialkan di dalam dan luar negara. So kita masih sedikit jauh dengan Jepun, tapi saya nak set minda kat sini pertamanya supaya of course betul lah, bila fresh grad kita terus nak bekerja dengan syarikat, tapi ada peluang-peluang lain government support untuk tuan-tuan menjadi seorang entrepreneur dalam bidang kejuruteraan dan juga teknologi. Okay. Saya pun nak skip yang ni. Sini ada engineering technologies ke? Ke semua engineer, pure engineer? Semua pure engineer. Cuma saya nak bezakan bahawa kita ada dua kategori, engineers dan engineering technologies. Dua-duanya adalah mempunyai saling bergantung antara satu sama lain. Cuma membezakan engineers, you all kat sini adalah disusun supaya banyak ke arah product design, product development, operations, dan slowly
Bila field service dah tak ada banyak ilmu kat situ. Engineering technologies mereka banyak on applied. Tapi on design, on product development semakin kurang. Tapi di Malaysia kita tak nampak beza sangat sebab most of our industries dekat tengah-tengah tu. Production, manufacturing. So engineering technology ke, engineers ke tak ada beza dari segi perspektif employer. Okay, hanya mereka tertentu je yang akan pergi ke product design dan sebagainya. So hopefully negara mula ke arah industri yang mencipta dan sebagainya, and there are more demands for pure engineers untuk mengembangkan kepakaran dan ilmu dalam bidang product design. Okay. Saya nak skip ni bidang-bidang yang ni tak relevan sangat, saya nak skip yang ni. Ini pun mungkin nantilah bila once you dah graduate, then there are pathways of you to becoming a professional engineer so on. Ini pun saya nak skip dulu, tak is not that important. Cuma bukan last of my phase 1 punya slide is that ramai masih confused the difference between these three organisation. Board of Engineers Malaysia is the regulatory body responsible we have our ACTA, so it is mandatory to register before you practice engineering. IEM, Institution of Engineers Malaysia, is a society. Kat situlah you buat networking. This is where you become a committee members, you network, you do activities and so on. It is voluntary for you to become to be a member of IEM. So if you join IEM, then you'll be able to meet other colleagues or friends that maybe you could share certain experience and so on with IEM. BEM is a regulatory body. Registration with us is mandatory. Then ada MBOT, Malaysian Board of Technologies. MBOT roles is to register non-engineering technologies, IT, food technologies, other technologies yang non-engineering. So it is voluntary juga. An engineer can also become technologies and register with the board, MBOT, tapi it is a voluntarily basis. MBOT is register with BM is again mandatory. Yeah? Okay, so next is that just not share. Malaysia has always been among the top ranking when it comes to World Competitive Index. We were at number 19 when we was in 2016. Tiba-tiba ranking kita makin menurun jadi at number 25, 28. Recently katanya kita even like 29 or 32 kalau tak silap saya. So however, it's still a top 30 in the world. And then when it comes to productivity, kita top 30 in the world ni when it comes to competitive index. Tapi when it comes to productivity, as compared to Ireland, Germany and Singapore, what is productivity punya indication is that for 1 hour punya kita as a employee, a Swedish and Irish employee, for 1 hour they produce a product a value of $100. 1 hour the value is $100. As compared to Malaysia, 1 hour kita hanya produce about $16 punya value. So that's how low our productivity is. Okay, so macam mana nak naikkan kita punya productivity jadi $100 ataupun macam Singapore 40, Germany 60? Kalau sekarang you buat kerja, produk you value $20. How do you increase your productivity? Kerja lebih masa? Skip lunch? Pergi gym bagi kuat sikit, angkat supaya boleh buat kerja lagi banyak? Balik lambat, jangan tidur lagi, apa? Apa yang you all as engineer feels that kita boleh increase our productivity? Caranya apa? Tak berhenti. Teknologi. Tak ada cara lain Ireland, Germany, Singapore tingkatkan productivity menggunakan teknologi. That's the only way sekarang. Tak perlulah cari ubat kuat ke,
tak tidur malam ke, skip lunch ke, berlari dalam office sebab tak sempat nak bagi ni. Productivity can only the main factor of increasing productivity is through technology. Okay, so any problems atau nak increase your productivity, explore the use of technology. So siapa yang paling terror tentang teknologi? Doktor? Accountant? Engineer lah. Okay. So, dalam era teknologi sekarang, yang sepatutnya menerajui negara ni, engineer. Okay. So, bawalah diri sebagai seorang yang akan menerajui negara. Engineer telah membawa kita ke dalam daripada industri agriculture kepada industrian. So sekarang ni dah peluang kita untuk membawa negara ke peneraju dalam bidang teknologi. Sebab itu kerajaan sentiasa invest dalam digitalization, because one of the advanced technology yang ada sekarang is all about digitalization. So sepatutnya kita lah ke depan untuk menguasai teknologi-teknologi tersebut. Janganlah pas pada doktor, janganlah pas pada accountant untuk menerajui teknologi. Okay? Kemudian opportunities di luar Malaysia. ASEAN ada berapa negara? 10 Saya 10. Europe ada 27. Okay. Bila kita kata kita nak jadi tahap dunia, kalau dulu-dululah nak setanding Jepun, nak setanding Jerman, nak setanding US. Tapi betul, benda tu betul, US, Europe semua dah quite very advanced. Tapi when comes to opportunity, kalau tengok Europe dengan ASEAN ada 10 negara, Europe ada 27 negara. Dari segi size, dari segi market capitalization, dari segi population, kita sebenarnya lagi besar. So ASEAN dalam satu konteks ASEAN akan menjadi satu economic superpower soon. Selepas China, US, China, India, and then ASEAN. Europe maybe ASEAN. So opportunity-nya banyak di ASEAN. So lihat bahawa opportunity kita bukan dalam konteks Malaysia semata-mata, tapi dalam konteks ASEAN secara keseluruhannya. Okay, so Malaysia ada advantage sebab kita selain daripada Singapura, Malaysia quite advanced in terms of technology punya adoption, dan gunalah peluang kita punya advancement kita dalam teknologi tu untuk explore market-market di luar Malaysia. Kalau dapat peluang ke luar negara, pergilah. Kalau mak kata tak pergi, pujuklah mak, tak apa. Saya selamat di luar negara. Kalau boyfriend tak bagi pergi, tak apa, saya setia. Kalau girlfriend tak bagi, tak apa, carilah orang lain. Serius, opportunity tu di luar negara tu adalah satu opportunity yang tak you all cuba explore. Sebab satu, bila kita dekat dalam environment yang kita rasa selamat, environment kita rasa selesa, kita so afraid of facing challenges. Okay. So once we are in environment yang there are challenges, environment yang kita tak biasa, every single thing is a challenge. So once kita pass that challenge, sebenarnya saya boleh buat sebenarnya. Sebelum saya ditawarkan ke United Nations di Portugal, saya kata, ya Allah betul ni saya nak pergi. Mula rasa macam tak nak pergi. When saya tengok expert dalam senarai tu, it's just semua orang yang kuat advance. So saya pergi juga sebab satunya seronok nak pergi Portugal 3 bulan. Tapi it was one of my decision yang saya rasa yang betul, sebab being involved in environment yang challenging, saya menjadi seorang yang kita tak sedar ada potensi dalam diri. Potensi yang tersimpan dalam kalau tak face challenge. Semua kita lari. Dan sebenarnya bila kita face challenge, kita realise there's potential in every single one of you yang kita sebenarnya tak sedar. So kalau ada opportunity yang susah, pilih yang susah. Jangan pilih yang senang. Buat masa sekarang ni. Jangan tengok kawan senangnya ni, tapi saya dapat yang susah. Tak nak lah. Because yang susah sekarang tu
akan membawa kita sesuatu yang lebih besar di masa depan. Kalau itulah again, memanglah saya sebagai parents pun kalau anak saya nak pergi overseas kata nanti abang ikut sekali lah. It's normal parents. Tapi you all kena beritahu diri sendiri kata tak apa, tak payah ikut. Saya nak face my challenge sendiri and then saya akan balik. Sebab kalau you all pergi 3-4 tahun, Malaysia akan jadi lebih hebat dan 3-4 tahun baliklah time tu. And then contribute to our country. Balik. Okay. So tanam sifat itu supaya kita menjadi peneraju kepada dunia. Kalau you all dapat pula pergi keluar negara, kadang-kadang kita rasa terpegun dengan bahasa-bahasa yang digunakan oleh rakyat-rakyat native speaker di Europe, US. Terrornya dia ni. Tapi sebenarnya terror sebab dia punya slang dia tu. Tapi sebenarnya bila tengok balik konten dia, ya betul tak ada benda. Berpusing-pusing kat situ je. Tapi kita bila cakap something on our technical sebenarnya, they are so respectful of us because we talk real substance. Kita based on real issues and real calculation and real knowledge. Okay. Just nak share sikit, semua ada belajar microeconomics ke sebagai elective ke apa? Tak ada? Tak ada? Okay, so pentingnya microeconomics ni sebab saya nak share satu mesyuarat yang saya hadiri last week yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri kita. Pembukaan dia kata saya baru je jumpa seorang engineer di Pahang. Bila saya tanya, dia datang berjumpa kepada Yang Berhormat Perdana Menteri, kami perlukan bajet Datuk Seri, kata. Berapa bajet yang you perlukan? Engineer tu kata saya perlukan 7 bilion bajet segera. So PM kata dalam mesyuarat tersebut, boleh tak kita hantar pegawai-pegawai kita yang engineer ni pergi kursus management sikit. Bila saya tanya nak bajet berapa, nak minta 7 bilion, a budget of a state. Memanglah 7 bilion tu a requirement. Tapi bila datang benda yang nak diselesaikan cepat, minta 7 bilion terus. Mintalah 200 juta dulu and then the 7 bilion tu at a certain this approach. Kita ni engineer kira-kira kat ujung 7 bilion, jumpa PM saya nak 7 bilion. Kalau tak nak bagi 7 bilion tak boleh buat apa-apa. So it's all about people punya faktor, cara kita penyampaian, cara kita menilai dalam perspektif yang lebih besar supaya kita boleh blend in di kalangan orang yang membuat dasar supaya kita melihat dalam konteks yang lebih besar. So saya dalam mesyuarat tu sedikit malu sikit sebagai seorang engineer. Saya kata betul engineer tu sebut dia nak minta 7 bilion. Betul PM kata tak sepatutnya minta 7 bilion. So kat situlah yang kita perlu sama-sama tengok supaya approach kita, yes Datuk Seri saya perlukan 7 bilion tapi saya perlukan 200 juta sekarang. Tapi seperancangan pun perlu 7 bilion supaya benda-benda. So ada approach tertentu untuk menarik orang, cara kita presentkan case kita kenapa kita perlukan 7 bilion. Okay, so maybe you all tak boleh relate situ tapi saya nak share bahawa saya sedikit malu dan juga sedikit tersedar bahawa it is a true character of engineer. Dan mungkin PM juga salah sebab tak faham engineer is being straightforward. Tapi engineer tak faham that talking to a leader you have to ada certain skill to approach your case. Okay. So balik pada microeconomics, it is very important sebab this is the only graph yang saya faham masa buat microeconomics masa buat degree dulu. Saya ambil microeconomics, saya punya economics saya punya minor. Sebab bila economics ni, bila ada graph, engineer sangat rasa attracted sebab kita is all about calculation and graph. So supply and demand punya curve beritahu bila price tinggi, demand akan kurang sebab mahal. Orang tak nak demand, tak nak beli benda. It is all about bila price rendah, quantity of demand akan tinggi sebab orang nak beli sebab price rendah. Itu dalam demand punya curve sebelah kanan tu. Supply punya curve yang sebelah kanan tu, bila price tinggi, orang akan supply banyak. Sebab price tinggi, semua orang nak supply sebab dapat untung tinggi. Tapi barang kalau price tu rendah, supplier nak supply sikit je sebab tak untung. Dua contradictory punya graph. Seorang kata bila price tinggi nak demand rendah, seorang kata
Bila price tinggi, supply banyak. So perlu ada equilibrium. So bila equilibrium tu digabungkan supply and demand punya curve, jadi PE tu. PE itulah price equilibrium. Satu price yang dipersetujui bersama antara orang dengan supplier, orang yang nak supply dengan orang yang nak demand. Okey tak? Faham tak? Faham Kalau tak faham, beritahu. So ini rule of economics. Bagaimana sesuatu price itu ditetapkan. Saya nak relatekan dengan bagaimana gaji kita ni ditetapkan untuk engineer. Bila price tinggi, bila gaji tinggi, orang tak nak ambil engineer sebab gaji tinggi. Cari yang murah. Bila price tinggi, ramai orang jadi engineer sebab gaji tinggi. So dua elemen yang berbeza, tapi bila dia combinekan, dia akan sampai kepada satu equilibrium. Tetapi graf tu boleh diubah, boleh di-shiftkan dengan cara-cara tertentu. Pertamanya, bagaimana kita nak, kalau kita ubah supply, tolak daripada green tu kepada purple, apa jadi? Menyebabkan price menurun. Betul Yang graf yang kat sini, nampak ke saya cursor ni? So kita tak nak supply tu turun ke bawah. Kita nak supply punya graf tu naik ke atas supaya P1 jadi P2. Gaji you jadi P2. Satu caranya adalah control supply tu. Beritahu, kena pastikan, itu role kami, kena pastikan bahawa hanya supply datang daripada mereka yang berdaftar sahaja. Siapa yang tak berdaftar tak boleh jadi engineer. Okay, so supply jadi contracted, graf akan naik, price akan jadi P2. So employer, syarikat tidak ada pilihan, terpaksa bersetuju dengan P2. Okey tak? Okey, ya? Okey. Boleh tak ada shift demand punya graf? Pun boleh. Di mana demand mungkin datang daripada syarikat-syarikat yang berdaftar ke Malaysia. So, fungsi kerajaan promote syarikat-syarikat berdaftar di beberapa negara, daftar dan create demand. So once create demand, shift akan naik jadi P1 jadi kepada P2. Okay. So keduanya demand juga boleh di-create oleh you all sendirilah. Buat syarikat sendiri, guna peluang-peluang startup ataupun benefit-benefit subsidi yang kerajaan bagi untuk buat syarikat sendiri. So itu adalah salah satu cara untuk create extra demand. Bayar gaji sendiri dan sebagainya lah kan, sebab ada syarikat sendiri. Dan juga tadi saya beritahu pergi ke ASEAN International Market. So secara automatik graf demand akan shift ke atas menyebabkan gaji naik kepada P2. So apa jadi kalau dua-dua graf graf supply and demand dua-dua bergerak? Saya sebagai kerajaan buat kerja, you all pun buat apa yang you all patut buat, dan dua-dua graf naik menjadikan jadi P3. So untuk dapat gaji tinggi kena bersama-sama. Kalau masuk syarikat tersebut, orang sebelah tu jadi engineer tapi dia grad daripada economicsnya degree, report pada board. Beritahu pada HR, saya akan pergi, akan buat berdasarkan undang-undang, dia tidak layak menjadi seorang engineer. Dan kecil lah supply tu, automatically lah seorang tak ada kerja, dia kena cari engineer lain dan dia terpaksa bagi gaji yang lebih tinggi. Okey tak? So penting bukan semata-mata sebab nak gaji tinggi. Tadi again kita nak protect public safety, health and welfare. So orang grad pada economics degree tak boleh jadi engineer sebab akan memberi kesan kepada public safety and welfare bila menggunakan produk-produk yang kita hasilkan dan juga yang kita buat atau design sebagainya. Okey. So sama-samalah kita berusaha untuk mencapai gaji P3 dengan usaha, bukan usaha kerajaan semata-mata tapi di kalangan warga-warga engineer lain. Okey. Ketiga ni saya nak share lagi satu statistik pada MOF mengatakan compensation of employees. Compensation of employees ni pengiraan oleh kerajaan daripada perbelanjaan yang digunakan oleh syarikat untuk membayar gaji dan reward kepada pekerja dalam bentuk percentage. Di mana saya nak buang ini, skip ini. UK bayar syarikat membelanjakan almost 50% untuk bayar gaji. Korea 47, Australia 47, Singapore 39, almost 40%. Majikan Malaysia kedekut 35% sahaja. Okay, so kat situ salah satu kita inisiatif adalah pastikan supaya majikan kita boleh mencapai 40%
or at least 40% macam Singapura atau 45%. Supaya majikan menghargai employee dengan membayar gaji yang tinggi. Tapi nak itu je ke? Lantaklah saya tak buat kerja goyang kaki, kena bayar 40%. So kena buktikanlah dengan produktiviti tu. Kalau tak, majikan datang serang kerajaan pula, kenapa nak paksa kita orang bayar at 40% ni walaupun engineer-engineer kat Malaysia tidak berkualiti dan tak nak buat kerja. So kena two ways lah. Jangan, saya faham di Twitter, di Facebook, di Instagram, you all menyerang menggunakan bahasa-bahasa yang sungguh menyentuh, melukakan hati saya. Tapi saya baca semua, tapi saya faham you all punya approach sedikit berbeza dengan zaman saya. Saya tengok dalam perspektif beza, walaupun dia maki-maki ni maksudnya, walaupun dia maki tapi ayat sebenarnya tolonglah naikkan gaji. Walaupun ayatnya maki contohnya kan. Itu nak sejakkan hati saya lah. Tapi saya rasa benda tu bukan di pihak saya saja, tapi kena sama-sama. Nombor satu. Nombor dua, betul ada orang yang dapat gaji 1,800, 2,000 sebagai seorang engineer. Minta gaji 2,500, syarikat terpaksa juga bayar 2,000. Tapi try tanya kawan-kawan yang dapat 4,000 tu. Kenapa dia dapat 4,000? Kenapa kita salah kalau you all dapat 2,000? Kenapa? Kalau dia kata saya dapat 4,000 sebab saya demand, ataupun saya bekerja keras, ataupun saya present diri saya hebat semasa interview, saya pilih syarikat yang betul, saya dapat 4,000. Tapi patutlah saya pilih 2,000 sebab saya nak duduk balik kampung. Balik kerja boleh duduk bawa ketiak mak. So tak ada nilai. So 2,000 tu saya boleh terima. Tapi janganlah disebabkan faktor you all ada choice tersebut menyalahkan kerajaan semata-mata. Tapi kerajaan akan kami di bawah engineer membuat sesuatu untuk pastikan you all dapat reward yang sepatutnya sekiranya betul dapat gaji tersebut bukan atas faktor pilihan, tapi disebabkan faktor ditekan ataupun dipaksa oleh syarikat-syarikat tertentu. Okey. So tanya diri sendiri juga, dan saya di pihak kerajaan sentiasa memastikan supaya kita juga boleh sama-samalah sinergi antara engineer dan juga role saya, role kerajaan untuk memastikan kejuruteraan menjadi pilihan di kalangan pelajar-pelajar generasi. Berapa minit lagi? Mas, bagi saya 10 minit lagi, sikit lagi slide saya. Okey. Statistik mengatakan top 1 in 4 best performing CEOs, top 25 kata saya, top 40 best CEOs yang di dunia adalah di kalangan mereka dalam background engineering. Kenapa? Sekat bawah tu, 3 tu. Analytical thinking, problem solving, attention to detail. 3 benda yang kita semua ni ada sebagai seorang engineer. Apa jadi kalau tak ada analytical thinking? Boleh ke buat matematik? Which is the fundamental of engineering. Nombor 1, engineer kena ada analytical thinking, buat analisa. Engineer ni, kita paling utama kita lah menyelesaikan masalah. Kalau tak ada masalah, tak adalah fungsi engineer. Seperti fundamental kedua. Fundamental ketiga, attention to detail. Kalau dalam konteks certain industri, kesilapan 0.1 mm pun boleh membahayakan sesuatu, tidak menyebabkan satu produk di reject dan sebagainya. So attention to detail. So 3 benda ni yang paling utama menyebabkan seseorang tu menjadi CEO yang hebat. So dah kita ada ketiga-tiga karakter tersebut, kenapa tak jadi CEO? Sebab malu sebab tak reti nak cakap. Sebab nanti orang rasa kata kita ni cakap benda yang tak tepat. Deal dengan orang-orang yang bukan engineer, walaupun tak tepat, walaupun tak betul, dia jadi macam betul. Betul lah. Walaupun tak betul, jadi macam betul. So kata, terrornya dia. Tapi bila tengok balik konten dia, lah tak betul. Tapi nak cakap beritahu dia tak betul pun kita jadi takut. Entah dia betul. Kan? Ada tak pengalaman-pengalaman tu? Saya realitinya betul. 25 tahun saya bekerja, bila deal dengan orang-orang dalam bidang yang lain, approach mereka menyampaikan seolah saya rasa ada self-doubt. Calculation saya betul kata 45, tapi dia kata 40. Dia betul kot dengan cara penyampaian. So kena ada kena 3 faktor ni menjadikan kita seorang bidang yang hebat. Dan bila orang kata tak betul dan kita yakin benda tak betul, dan sampaikanlah. Janganlah simpan.
simpan, lepas tu kat belakang beritahu, tadi tak betul lah sebenarnya. Oh ya ke? Lepas tu bila next meeting, dia yang beritahu, hari tu saya salah calculation, sebenarnya 45. Dan kan dia dapat maklumat 45 tu daripada kita ni yang betulkan dia sebelum tu. So siapa yang dapat reward, siapa yang dapat kredit? Orang yang boleh present diri dia untuk menjadi hebat. Okay. So, top 10 skills of 2023 oleh, saya lupa yang ni, World Economic Forum. Satu source yang reliable . Analytical thinking nombor 1. Engineers. Okay. Creative thinking. Tak boleh lari, memang kena kreatif. Bila kita solve problem, memang kita ada elemen creativity untuk selesaikan masalah. Yang nombor 3, nombor 4, nombor 5 tu adalah semua benda baru yang you all kena explore, dan kebanyakannya kurang di kalangan engineer. Kita tak agile, kita tak fleksibel. Mesti macam ni. Betul, serta-serta benda mesti macam tu, tapi kena ada element of flexibility. Kalau ada problem tu kena solve cara gini, orang kata tak boleh, dan through creativity supaya ada flexibility untuk cari solution cara lain. Okay. Dan teknologi, literasi dan sebagainya. So saya nampak 1 hingga 10 tu, kalau kita 70% ada di dalam diri kita masing-masing, cuma tambah baik 3 lagi je lah. So 3 lagi tu tak boleh ada setengah tak boleh diajar. Semuanya melalui proses-proses kehidupan. Dan paling cepat dapat belajar 3 tersebut melalui proses kehidupan yang mencabar. Tapi di generasi sekarang susahnya sikit sebab you all ada pilihan nak pilih mencabar ke atau nak pilih tak mencabar. Dulu saya minta maaf generasi sekarang pantang bila kata dulu saya macam mana. Saya terpaksa cerita sikit. Dulu kami senang. Saya senang sebab itu je jalan saya ada. Kalau tak pilih kerja sekarang, upgrade je hari pertama tak kerja, mak kata lantak engkau lah. Duduklah rumah, makan je apa mak masak. Sekarang, tak kerja tak apa. Mak bagi allowance. Bapak bagi allowance. Bagus, tapi ada kelemahannya sebab kita sentiasa nak lari daripada cabaran. So itu akan setback yang you all akan hadapilah. Saya sebagai parents juga beritahu anak saya bergaduh dengan kawan dia, abah nak tukar kelas hari ni sebab kawan gaduh dengan kawan tak best. Saya sebagai YDP PIBG boleh je call guru besar tukarkan anak saya ke kelas lain. Kalau saya nak lah sebagai seorang parents nak terbaik dalam perspektif saya. Tapi adakah itu solusi yang baik? Sebab saya kenalah anak-anak hadapi cabaran yang sepatutnya sampai bila. Adakah kita akan selama-lama di dunia ini untuk melindungi anak-anak? Dan so cabaran sesuatu kena pilih cabaran supaya benda tu adalah satu proses pembelajaran. Betul, lagi baik duduk kat rumah tak mati pun makan ada daripada pergi kerja di tempat yang dipaksa sampai setengah mati buat kerja. Perspektif tu betul lah. Tapi dari perspektif, adakah cabaran tersebut menjadikan saya lebih hebat di masa depan? Tak apalah, susah sikit daripada duduk rumah, tak buat apa-apa, main game, post Instagram, baca orang punya tak puas hati dia ni dah beli beg baru. Saya pun minta mak bagi saya nak beli beg baru dan sebagainya. So, itu So, it's about life. Tapi saya faham generasi sekarang suka nak pilih mana baik dan buruk sebab dia punya overlapping of good and bad tu tak boleh nak differentiate sangat. Okay. So, set balik jadi bila grad nanti, jadi engineer yang hebat dan jadi engineer hebat yang boleh menerajui, bukan engineer yang hebat terpaksa report kepada accountant, kepada lawyer bahawa saya dah buat kerja. Tapi lawyer accountant kata, saya dah selesaikan masalah. Tapi dalam tu sebenarnya menyelesaikan masalah adalah engineer. Okay. Ekonomi negara digital akan berkembang 325 bilion pada tahun 2030. Okay. Dan akan ekonomi digital menyumbang pada 20%. 20% tu nilai yang buat tinggi. Okay. Siapa dia akan mewujudkan 500,000 kerja yang boleh diisi oleh sesiapa sahaja. Okay. Cuma Job Street
mengatakan bahawa antara top 20 jobs in the future is AI engineer, software developer, cyber security engineer, big data analytics dan sebagainya. Bila tengok kat sini semua kata, oh, ini orang IT. Orang IT untunglah. Nak buat IT lah sebagainya. Cuma, semua tu adalah elemen analytical thinking, problem solving and attention to detail. So, semua ni adalah berkait dengan teknologi dan engineering. So jangan set minda kata selepas saya grad jadi electrical engineer, saya kena nak bekerja dengan TMB, mesti nak bekerja dengan syarikat-syarikat elektronik, tapi sebenarnya TMB, elektronik dan sebagainya mempunyai keperluan-keperluan elemen ni. Cuma tambah pergi kursus-kursus tertentu akan menjadi you all menjadi salah seorang engineer dalam konteks digital punya perspektif yang untuk explore peluang-peluang yang lebih besar. Saya seorang intern 6 bulan di cyber security agency NACSA, mendapat tawaran disebabkan 6 bulan dia intern di NACSA, mendapat tawaran daripada satu syarikat perbankan dengan gaji permulaan 4,500 fresh grad So apa yang dibuat, memang dia belajar IT, belajar engineering, tapi dia mendapat tambahan kos cyber security dengan sedikit experience 6 bulan, terus ditawarkan gaji permulaan 4,500. So benda-benda ni perlu you all sedikit terbuka untuk lepas keluar tu sambil cuti semester ke explore kursus-kursus yang ada online pun diiktiraf. Tak perlunya physical training. Banyak program-program iktiraf dalam cyber security atau IT yang diiktiraf dan boleh membuatkan tuan-tuan puan mempunyai nilai lebih tinggi. Okay. Last sekali, a few last slides. AI bukan orang IT lah. AI is all about engineering, technical, analytical punya profession. Kita rate nombor bawah 44 daripada 62. Semua kita hebat, polisi semua kita hebat, tapi talent kita tak cukup. Menyebabkan ranking jadi 44. Kerajaan sentiasa menekan mesti AI, tapi tak ada orang nak buat AI. So explore AI supaya potensinya amat besar dan rasanya seorang fresh grad AI boleh mendapat tawaran 4,500 ke atas as fresh grad. Okay, dan sekarang ada term baru. Term ni dah lama. Kita selalu sebut IT, tapi sebenarnya OT semakin berkembang. OT adalah Operation Technology. Semua operation technical dah menggunakan elemen IT. So orang IT buat coding, buat interface. OT adalah elemen untuk mengautomatekan equipment. So electrical engineering adalah orang yang paling sesuai untuk terlibat dalam OT. So explore OT salah satu you all punya direction untuk sebagai future career prospect. So adalah PLC, SCADA dan sebagainya. So OT is in the future. Sorry last, bukan berapa minit lagi lah. Dah 5 minit. Boleh lagi 5 minit ya. Then again saya nak beritahu bahawa kalau masih dengar IR4, kita dah ke IR 4.0 bukan 4.0, dah consider irrelevant dan obsolete. IR1 teknologi steam engine, IR2 teknologi elektrik, IR3 teknologi komputer, IR4 teknologi internet, IR5 adalah teknologi yang berkaitan bahawa di era IR 4.0 kita akan hidup bersama-sama dengan robot. Robot bukan lagi IR4, robot buat kerja untuk kita. IR5, robot hidup bersama-sama dengan kita. Itu je simple definitionnya. So, adakah itu opportunity, adakah itu challenges bila robot dah hidup bersama-sama dengan kita? Dua-dua. Satu, robot akan mengambil alih kerja-kerja yang dia boleh buat. So, kurangnya pekerjaan peluang kepada kita. Dia opportunity sebab robot tu meningkatkan produktiviti supaya kita manusia boleh buat benda yang lebih hebat lagi. So, tak payahlah fikir benda-benda simple yang robot boleh buat ni. Benda yang lebih advance tu biar manusia fikir. So, bila kita ada nilai yang lebih hebat, kita akan dapat reward yang lebih hebat dalam bentuk gaji dan juga remuneration yang sepatutnya. Akhir sekali,
permulaan tadi Hari Profesi Teknikal Negara. Setiap tahun PM yang berbeza, cuma ada 2 tahun je PM yang sama, bercakap tentang pentingnya engineers. Tun bercakap tentang engineers lah yang mengubah negara daripada industri pertanian, perindustrian, pemodenan digital dan sebagainya. Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan perlunya lebih ramai pemimpin di kalangan profession teknikal. Kemudian Datuk Seri Ismail Sabri mengatakan kita perlu, dengan teknologi baru, kita bukan lagi hanya menggunakan teknologi, kita perlu menghasilkan teknologi. Dan siapa yang patut lakukan adalah engineers. Dan akhir sekali tahun lepas, Disember tahun lepas, Yang Hormat Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan kita perlu lebih ramai tenaga mahir untuk mencorakkan pembangunan dan pemodenan negara di kalangan orang di bidang teknikal. Okay. So, my last slide, saya nak menawarkan pada semua pada di sini, di mana Naksa kita menawarkan beasiswa dalam bentuk khusus cyber security bernilai RM5 juta yang saya perlu habiskan tahun ini. Sebenarnya saya perlu habiskan sebelum April tahun ini dalam bentuk kursus-kursus yang diiktiraf bernilai, satu kursus tu bernilai antara RM1,200 sehingga RM5,000. Online kursus di-assess dan mendapat certification, dan kursus-kursus tersebut akan memberi tambah nilai kepada tuan-tuan perempuan untuk future career. So boleh daftar dan kita akan tawarkan kursus-kursus tersebut termasuk penempatan secara internship ataupun practical training di Naksa Petronas, TM dan juga TNB untuk mendapat pengalaman dalam bidang cyber security dalam konteks engineering perspektif. Okay, so ambillah peluang ni untuk enroll di dalam program yang ditawarkan oleh dengan kerjasama EC Council yang kita launch pada Disember yang lepas. Okay. Okay, semua dah dapat Kalau tak dapat nanti minta slide daripada ni. Okay, saya nak stop sini dulu. Quiz selepas ini saya nak selepas Encik Azlan dah berquiz lah kot. Nak quiz sekarang ke? Quiz sekarang, okay? Ada quiz sikit and then baru saya paskan pada saya kena play kot ni. Tak boleh. Tak boleh. Saya rasa saya kena playkan dulu. Boleh ke masuk? Tak boleh Saya kena runkan quizzes dulu kot. Sorry. Tak boleh dalam bentuk ni Sekejap saya try lagi sekali. Boleh sekejap saya kena runkan dulu. Dia punya link dia. Cabut dulu takut kalau keluar result. Sekejap